Yang mana adik kakak, bila kita isytiharkan Tok Guru akan mari ke kompleks Pak Day ni pada 11 September pada hari ini, bila kita isytihar, maka fitnah yang dimainkan oleh UMNO Barisan Nasional sama ada di luar ataupun melalui internet, melalui website dan sebagainya, melalui blog dan sebagainya, begitu kuat sekali. Begitu kuat sekali. Dan fitnah-fitnah ni dia tidak mari sekadar kepada hamba, tapi dia mari kepada Pak Din dan seluruh keluarga beliau. Kononnya Pak Din ni kita beli. Adik-adik muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, pemikiran UMNO, oleh kerana dia ni dah banyak beli orang, okay? Dia tak boleh nampak bila satu orang ni berubah, bila satu orang ni beralih hara, bila satu orang ni kembali kepada perjuangan Islam, hak nampak kepada UMNO-nya kena beli. Kerana kerja dia beli. Adik kakak muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, apa nak sebut kepada pemimpin-pemimpin UMNO, walau berapa ramai rakyat yang dia boleh beli dalam negara hari ini, tetapi masih ramai rakyat yang tidak upaya, tidak boleh dibeli dengan mata wang, yang hari ini rakyat bersedia untuk menjatuhkan UMNO Barisan Nasional dalam pilihan raya yang akan datang. Kerja-kerja yang dibuat oleh UMNO Barisan Nasional tidak lain dan tidak bukan menimbulkan fitnah-fitnah. Terlalu banyak fitnah, bukan saja kepada diri hamba, kepada Tok Guru pun difitnahkan dengan begitu kuat sekali. Maknanya berapa banyak fitnah, belum lagi nak sebut di peringkat kebangsaan ini, pimpinan-pimpinan kita termasuk pimpinan-pimpinan Pakatan Rakyat, Dato' Seri Anwar Ibrahim dan sebagainya, difitnahkan dengan begitu banyak. Saya nak sebut kepada pimpinan-pimpinan UMNO, walaupun berapa banyak fitnah yang diletakkan ke atas pejuang-pejuang Islam yang akan membebaskan, memerdekakan negara kita ini, insyaAllah tidak semua rakyat Malaysia, walaupun ramai rakyat yang percaya, yang termakan dengan fitnah-fitnah ini, masih ramai rakyat Malaysia yang tidak termakan dengan fitnah-fitnah ini, dan mereka bersedia untuk menjatuhkan UMNO dalam pilihan raya yang akan datang. Adik-adik muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, kerja UMNO juga mengugut. Berapa ramai di antara kita yang diugut, macam-macam ugutan kepada pegawai-pegawai kerajaan, kepada cikgu-cikgu, kepada pekerja-pekerja yang terlibat dalam apa ni, di peringkat kebangsaan dan sebagainya. Mereka ini diugut dengan pelbagai ugutan. Saya nak sebut kepada pemimpin-pemimpin UMNO, walaupun berapa kuat ugutan yang dibuat oleh pihak kamu, masih ramai rakyat Malaysia yang tidak takut kepada keugutan-ugutan ini dan bersedia untuk menjatuhkan kamu dalam pilihan raya yang akan datang.